sport sign membina satu jurulatih knowledgeable. It's all about bringing the very best you can, and some days you have better days than others, but it's all about preparation and bringing the very best to the table. Coaches-coaches yang berpengalaman supaya ini akan memendekkan masa proses untuk menjadikan player ini bagus. Coaching e-learning system adalah inisiatif baru dalam mengintegrasikan teknologi di dalam senario pengajaran dan pembelajaran kejurulatihan terkini. Malaysia Sports Coach Registry atau MSCR merupakan satu sistem pendaftaran jurulatih di mana ia berperanan sebagai hub pengumpulan dan penyimpan data jurulatih supaya lebih sistematik dan berpusat. Program Women Can Coach diperkenalkan bagi meningkatkan pelibatan wanita dalam bidang kejurulatihan dan membangunkan kumpulan komuniti wanita daripada akar umbi ke tahap tertinggi dalam industri sukan. Program Sports Coaching Plus merupakan kerjasama bersama Persatuan Sukan Kebangsaan bagi mentauliahkan para jurulatih dengan lesen kejurulatihan di bawah skim perlesenan Kejurulatihan Kebangsaan atau SLKK. Program ini menumpukan kombinasi ilmu sains sukan dan sukan spesifik yang membantu kepada peningkatan prestasi atlet secara keseluruhan.